dan nilai hidup menjadi faktor yang amat penting dalam kehidupan kita gigih dan tekun jika kita memiliki nilai hidup amanah disiplin Kementerian Pendidikan Malaysia dapat bersama-sama saya untuk memberi komitmen terbaik bagi memenuhi amanah ini demi melahirkan masyarakat yang berilmu, berkemahiran dan beretika. Apabila ayah anda berkata-kata, kita sebagai anak hendaklah mendengar kata. Jadi, laksanakanlah amanah dengan sebaik mungkin. Tapi, apa persoalannya? Antara isu yang sering ditimbulkan adalah pengamalan nilai dalam kalangan murid yang tidak berlaku seperti yang kita harapkan. Guru tidak mampu menterjemahkan pendidikan sivik dalam PDP sejarah. Murid pula tidak dapat menghayati elemen sivik dalam pembelajaran. Hasilnya, tiada impak yang ketara dalam kehidupan harian murid. Ada juga guru yang menganggap bahawa pelaksanaan pendidikan sivik dalam PDP sejarah mengurangkan waktu PDP sejarah. Sehingga kan, ada guru yang terpaksa mengadakan kelas tambahan semata-mata ingin menghabiskan silibus. Betulkah pelaksanaan pendidikan sivik dalam PDP sejarah ini menimbulkan masalah? Mari kita kupas bersama-sama. Hai, assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Hari ini kita akan berbincang mengenai pendidikan sivik dalam PDP sejarah yang sering kali diperkatakan mendatangkan pelbagai masalah seperti yang dapat kita saksikan dalam klip video sebentar tadi. Dalam sesi wacana ilmu kita pada hari ini, kita akan kupas isu hangat ini yang sering kita perkatakan oleh guru-guru. Jadi bersama-sama dengan dua orang pakar dalam pelaksanaan PDP Sejarah, kita undang ke studio hari ini iaitu yang pertama sekali Encik Chin Kuang Tiu iaitu merupakan seorang pensyarah sejarah daripada Institut Pendidikan Guru Kampus Raja Melewar apa khabar Encik Chin? Khabar baik. Khabar baik. Terima kasih kerana menjemput saya ke studio pada hari ini. Ya, terima kasih. jadi diharapkan dengan kehadiran Encik Chin ke studio hari ini dapat meredakan kehangatan isu yang sedang diperkatakan ketika ini. Dan kita ada seorang lagi tetamu yang kita undang iaitu Encik T. Loganaden, anak lelaki S. Tamalingam yang merupakan guru cemerlang sejarah dari SMK Vivekananda. Selamat datang ke studio kami pada hari ini, Cik Logal. Okay, terima kasih atas jemputan dan saya amat berbesar hati. Semoga kehadiran saya, saya berharap dapat merungkai isu dan permasalahan yang wujud dalam proses pelaksanaan uh, pendidikan sivik dalam mata pelajaran sejarah. Baik, sebelum kita meneruskan perbincangan kita tentang isu yang paling hangat uh, ketika ini, uh, apa kata kita bersama dengan skuad terjah kita? Iaitu bersama dengan Saudara Zaiful yang sekarang ini berada di BPK, KPM Putrajaya. Untuk mendengar dahulu, apa kata ketua penolong pengarah sejarah tentang bagaimana elemen sivik dan pendidikan sivik ini diterapkan dalam kurikulum sejarah. Jadi, dipersilakan Zaiful. Terima kasih saudara kasdi di studio okay, Sekarang ini Zaiful berada di Pejabat Ketua Penolong Pengarah Sejarah Di mana kita ingin mendapatkan maklumat dan juga gambaran Bagaimana elemen sivik dan juga pendidikan sivik Diterapkan dalam kurikulum sejarah Hashtag tangani isu, dapatkan maklumat dan hentikan viral Jom kita terjah Assalamualaikum Encik Umi Waalaikumsalam ya. Terima kasih Encik Umi Encik okay, Umi, saya Zaiful dari Squad Terjah Wacana Ilmu 2020 Uh, maaf mengganggu Cik Umi pada hari ini. Hmm baiklah Cik Umi, boleh tak ceritakan serba sedikit tentang bagaimana sebenarnya elemen sivik dan pendidikan sivik ini diterapkan dalam kurikulum sejarah? Untuk makluman semua, uh, di bahagian pembangunan kurikulum inilah di uh, di mana tempatnya kurikulum digubal, kemudiannya disebarkan dan dilaksanakan di peringkat sekolah. Uh, tuan puan, uh, para penonton sekalian termasuklah Zaiful ya. Sebenarnya pendidikan sivik bukanlah sesuatu yang baru dalam kurikulum sejarah. Jika dilihat, kurikulum sejarah ini dilaksanakan secara bersepadu, merangkumi aspek pengetahuan, kemahiran pemikiran sejarah, serta elemen kewarganegaraan dan nilai sivik. Ini jelas dipaparkan dalam fokus kurikulum sejarah sama ada di sekolah rendah atau di sekolah menengah untuk pengetahuan semua nilai sivik ini dinamakan sebagai elemen kewarganegaraan dan nilai sivik dan hasratnya apabila diperkenalkan ya Zaiful dalam kurikulum sejarah ialah untuk melahirkan warganegara yang mempunyai jati diri Zaiful ada jati diri kan ada okey serta berkepribadian Malaysia yang patriotik berlandaskan prinsip rukun negara falsafah pendidikan kebangsaan dan berteraskan kepada perlembagaan negara atau perlembagaan persekutuan. Okey. Sejajar dengan uh, fokus pendidikan sejarah yang ingin melahirkan murid uh, cinta akan negara di peringkat sekolah rendah dan seterusnya arif dan peka sejarah ya Saiful tentang sejarah negara kita serta sejarah dunia yang ada kaitan dengan sejarah negara kita apabila berada di sekolah menengah. Jadi, untuk melahirkan murid seperti ini, uh, pengetahuan, kemahiran dan nilai perlu diajar secara bersepadu dan sebagai guru perlu mampu menterjemahkannya dalam bilik darjah. melalui pelaksanaan pendidikan sivik dalam PDP sejarah, apa yang diharapkan ialah pengamalan nilai, ya Zaiful ya, perubahan tingkah laku mm -hmm. murid itu sendiri yang kita lihat semasa PDP berlangsung. Malah perubahan ini perlu berlaku dalam kehidupan harian murid itu sendiri. Hmm okey, baiklah Cikmi dan apakah Tujuan atau matlamat penerapan elemen kewarganegaraan dan nilai sivik dalam kurikulum sejarah. Tujuan dan matlamat yang diharapkan ataupun yang dihasratkan ya sebenarnya Zaiful apabila pendidikan sivik ini diperkenalkan dalam uh, sejarah ialah memberi penekanan kepada aspek amalan dan penghayatan nilai melalui pengetahuan dan pengalaman yang diperolehi oleh murid uh, semasa PDP dalam bidik darjah. Uh, tujuannya adalah untuk membentuk dan melahirkan bangsa Malaysia yang mengetahui hak, tanggungjawab serta peranannya sebagai warga negara. Okey, Cik Umi, uh, boleh tak Cik Umi jelaskan eh, apakah elemen kewarganegaraan dan nilai sivik yang diterapkan dalam kurikulum sejarah? Okey, kalau kita lihat uh, dalam kurikulum sekolah rendah ini terdapat tujuh elemen yang diterapkan iaitu uh, perkongsian sejarah, perkongsian nilai, perasaan kekitaan, perkongsian masa hadapan, kesetiaan, tanggungjawab warga negara dan keterikatan emosi terhadap negara. Manakala dalam kurikulum sekolah menengah pula, terdapat lima elemen ini iaitu mendukung prinsip dan nilai demokrasi, pengukuhan semangat patriotik, mempunyai semangat kekitaan, mempunyai jati diri dan kita teruskan juga elemen di sekolah rendah iaitu mempunyai keterikatan emosi kepada negara. Okey, Cik Mi, bagaimana pula elemen kewarganegaraan dan nilai sivik dinyatakan dalam kurikulum sejarah? Okey, seperti yang saya bincangkan di awal tadi, kurikulum sejarah ini disusun secara kronologi iaitu fokus kurikulum ini dilaksanakan secara bersepadu di mana pengetahuan, kemahiran dan nilai tidak diajar secara berasingan ya Zaiful. Oleh itu dalam penulisan di SKP sejarah kita sama ada di sekolah rendah atau di sekolah menengah kita ada tema, kita ada tajuk, kita ada standard kandungan, kita ada standard pembelajaran dan kita ada standard prestasi. Uh, pengetahuan tentang uh, sejarah ini disusun di bahagian atas uh, dan elemen kewarganegaraan dan nilai sivik ini diletakkan di bahagian bawah yang ditanda dengan K. Apabila guru merancang PDP, uh, ya Zaiful, guru perlu mengambil sekurang-kurangnya satu SP di bahagian atas dan satu SP di bahagian bawah yang ditanda dengan K. Daripada uh, SP dan K yang ini perlu diterjemahkan uh, atau dijelmakan objektif pembelajaran, aktiviti dan pentaksirannya. Uh, dan Cikmi, bagaimana pula ya pendidikan sivik dilaksanakan dalam PDP sejarah? Okey, tentang pelaksanaan pendidikan sivik dalam PDP sejarah ni, sebenarnya BPK telah menyediakan uh, kalau kita tengok ya pemetaan uh, modul exemplar pendidikan sivik ini dan juga daripada prasekolah sampailah sekolah menengah atas. Dan uh, kita lihat bila ada di SKP Sejarah, ada exemplar, uh, seharusnya tiada masalah yang timbul dalam pelaksanaan pendidikan sivik dalam uh, PDP Sejarah di peringkat sekolah. Perkara ini dilaksanakan dalam minggu keempat bagi setiap uh, bulan mengikut nilai teras yang telah ditetapkan. Okay, Cik Umi, uh, boleh tak Cik Umi berkongsi dengan penonton apakah empat nilai teras tersebut bukan apa? kita takut nanti penonton mungkin ada yang terlupa kan. Oh ini sangat penting Zaiful. Memang kadang-kadang sebagai manusia tidak kita nafikan kita lupa kan. Okey bagi tahun ini nilai teras pada bulan Januari iaitu uh, kasih sayang diikuti oleh nilai teras uh, hormat menghormati uh, dalam bulan Februari, bertanggungjawab uh, pada bulan Mac uh, dan kegembiraan pada uh, bulan April. Nilai teras ini akan diulang semula turutannya pada bulan berikutnya lah. Okey, terima kasih Cik Umi di atas penerangan tadi. Diharapkan para penonton jelas dengan penerapan elemen kewarganegaraan dan nilai sivik serta pelaksanaan pendidikan sivik dalam kurikulum sejarah. Penonton semua jangan ke mana-mana tunggu sehingga akhir siaran. Hashtag tangani isu dapatkan maklumat hentikan viral. Jom kita terjah. Kita kembali ke studio bersama Kasdi. Terima kasih Zaiful dan Cik Umi tadi. Wah dalam dalam sekali maksud hashtag squad itu. Jadi semoga maklumat yang disampaikan sepanjang program wacana ilmu 2020 siri 4 kita kali ini dapat menghentikan viral dan menyelesaikan isu yang sering diperkatakan ketika ini insya-Allah. Jadi baik. kita sudah tahu bagaimana penerapan Uh, elemen kewarganegaraan dan nilai sivik dan sember tentang pelaksanaan pendidikan sivik dalam kurikulum sejarah. Uh, kita telah mendengar tadi Cik Umi menceritakan tentang penerapannya dalam konteks kurikulum sejarah. Uh, tapi kita nak tahu, kita nak kupas lagi mendalam tentang konteks pelaksanaan pendidikan sivik dalam PDP sejarah ini di peringkat sekolah. Jadi kita bersama-sama dengan tetamu undangan kita di studio hari ini Encik Chin. Jadi Encik Chin Sebagai tenaga pengajar di IPGK yang melatih siswa pendidik dan bakal guru lah. Jadi kita sedar mereka ini adalah golongan pelaksana. Jadi penting bagi mereka ini dididik ataupun diberi tanggungjawab untuk menentukan kejayaan pelaksanaan pendidikan sivik ini. Jadi seperti kita tahu, tugas untuk memanusiakan manusia ini bukan suatu tugas yang mudah. Jadi, apa sebenarnya fokus utama pelaksanaan pendidikan sivik khususnya dalam PDP sejarah ini? Encik Chin. Okay, Encik Kasti, seperti pembincangan Encik Umi sebentar tadi, fokus utama pelaksanaan pendidikan sivik dalam PDMP Mata pelajaran Sejarah diharapkan peny diharapkan pengamalan diharapkan pengamalan diharapkan pengamalan nilai serta perubahan tingkat laku bukan sahaja berlangsung semasa PDP berlangsung malah perubahan sikap itu perubahan ini berlaku dalam kehidupan harian mulia itu sendiri Tujuan asas pendidikan ialah untuk mengubahkan tingkat laku dengan berbagai cara. Mata pelajaran sejarah Encik Yoga diajar kepada murid dengan secara empirikal di mana sejarah ini kita boleh diukur, boleh diperhatikan, ada fakta dan ada kesahannya. Apabila pendidikan sivik dalam mata pelajaran sejarah, Apabila penerapan pendidikan sivik dalam mata pelajaran apabila penerapan pendidikan sivik dalam mata pelajaran dilaksanakan dalam PDMP mata, dalam PDMP ia akan meningkatkan pengetahuan kesedaran dan pengamalan nilai lebih dipukulkan lagi. Malahan, pelaksanaan pendidikan sivik dalam mata pelajaran sejarah sangat membantu dalam kemudian murid sebagai warga negara yang mempunyai jati diri nasional dan menepati hasrat falsafah pendidikan kebangsaan. Malahan, pelaksanaan pendidikan sivik dalam PDP sejarah sangat membantu dalam kemudian dia murid sebagai warga negara yang mempunyai jati diri nasional dan menepati falsafah pendidikan kebangsaan. Encik Kasdi dan Encik Loga. Di IPG, tugas kami sebagai pensyarah adalah sangat membebankan kerana kami perlu melahirkan siswa pendidik yang seber boleh, komited dan menjadi sulit teladan kepada murid di sekolah. Jadi di sini kita tekankan ya, guru kita mesti mempunyai contoh teladan yang baik supaya dia dicontohi oleh anak murid di sekolah. Selain daripada itu, kita tahu guru juga merupakan pemancu yang amat penting bagi kemudian murid yang akan menjadi pemimpin pada masa akan datang dan membentuk masyarakat kelas pertama. Jadi dalam proses untuk memanusiakan manusia, saya nak tegaskan di sini, peranan guru adalah amat penting di samping keluarga dan ibu bapa dan juga pihak luar di sana. Saya ingin menegaskan di sini sekali lagi bahawa pelanan guru adalah sangat penting dalam proses untuk memanusiakan manusia. Bergantung kepada guru, ibu bapa dan pihak yang di luar sana. Kami warga IPG komited untuk bersama-sama menyumbang dalam menjayakan pelaksanaan pendidikan sivik dalam PDMP sejarah seperti yang dihasratkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia dan juga pemimpin negara kita iaitu Tun Mahathir Mohamad. Baik. Terima kasih Encik Chin. Jadi maksud jadi sini fokus utama adalah pengamalan nilai sivik dalam kehidupan harian murid. Di mana kita boleh lihat perubahan tingkah laku murid ini sebenarnya dapat kita kesan dan juga kita nilai. Uh, tapi apa yang paling penting sekali adalah perubahan tingkah laku ini Uh, tidak dia berlaku sepanjang hayat. Dia tidak hanya berlaku di dalam lingkungan pagar sekolah saja, tapi lebih daripada itu. Yes. Betul. Yes. Okey, baik. Jadi berdasarkan apa yang telah dijelaskan tadi, uh, sebagai guru yang berpengalaman dan merupakan salah seorang guru cemerlang sejarah sebelum ini, soalan saya Encik Loga, Bagaimana seharusnya PDP sejarah itu dirancang dan dilaksanakan tanpa mengabaikan elemen kewarganegaraan dan nilai sivik serta pendidikan sivik itu sendiri. Okay, uh, pelaksanaan pendidikan sivik dalam sejarah PDP sejarah uh, di sekolah menengah ini uh, setakat ini uh, melibatkan pelajar tingkatan 1 hingga tingkatan 4 dengan memperkenalkan kurikulum baharu iaitu KSSM. Untuk pelajar tingkatan 5 pula memang ada subjek khas yang memang ada disediakan subjek khusus iaitu mata pelajaran pendidikan sivik dan sivik uh, dan kenegaraan. Hmm. Okey, ini bermakna pelajar itu tidak perlu diterapkan melalui apa sejarah. Hmm. Memang dalam sejarah itu pun ada juga nilai-nilai sivik -nilai diterapkan tapi mereka ada satu subjek khas untuk diterapkan secara keseluruhan. Okey, manakala pelajar tingkatan 1 sampai tingkatan 4 ni tak ada laluan. Tak ada subjek lagi apa subjek sivik. Tak ada lagi dah dalam sistem mereka. Maka mereka akan diterapkan melalui pendidikan sejarah. Okey, untuk merancang pelaksanaan pendidikan sivik dalam mata pelajaran sejarah, guru-guru harus berlandaskan kepada dua bahan utama. Satu, DSKP yang kedua, modul exemplar. Maksudnya seperti yang ada di depan kita ni lah. Ini modul exemplar lah. Ya. okey. berdasarkan kepada kedua-dua modul ini, okey mereka harus menyediakan RPH mereka. Okey. Dalam menyediakan bahan ini, katakanlah bahan ini memang tak ada dalam uh, simpanan guru, mereka boleh memuat turun daripada laman sesawang, sesawang uh, PPK. Okey eh uh, lamanya adalah ppk. moe. gov.my. Okey. Eh uh, ulang sekali lagi eh uh, ppk. moe. gov.my ya. Ya yeah, betul. Okey, teruskan. Okey, berdasarkan dua bahan ini guru-guru akan sediakan eh uh, PDP Pendidikan Sivik dalam mata pelajaran sejarah. Okey dalam sediakan mata uh, pendidikan sivik dalam mata pelajaran sejarah ni mereka kena ambil kira kandungan dalam DSKP. Yeah. Yang pertama standard kandungan. Hmm. Yang kedua standard pembelajaran. Yang ketiga elemen K yang ada dalam DSKP. Ketiga-tiga ni perlu dikaitkan dengan nilai teras yang ingin kita terapkan pada minggu tersebut iaitu minggu keempat setiap bulan. Okey, katakanlah kasih sayang bulan pertama diikuti dengan hormat-menghormati, bertanggungjawab dan juga kegembiraan. Uh, kalau ini dilaksanakan, memang tak ada masalah untuk apa kita sampaikan PDP dengan lebih berkesan dan dapat terapkan nilai sivik itu dalam kalangan para pelajar. Okey, uh, sele selepas dia tentukan standar kandungan, standar pembelajaran, elemen K dan juga nilai teras, guru-guru uh, juga harus Sediakan uh, satu RPH yang mengandungi objektif Pada minggu tersebut mereka akan tulis objektif itu berlainan Berbanding dengan hari-hari yang lain Yang melibatkan sejarah saja Kerana pada minggu keempat ini mereka harus memberi fokus Penekanan yang lebih kepada pendidikan sivik Dalam proses ini mereka harus menulis Tiga bentuk objektif yang berbeza Satu, pengetahuan yang kedua, sosioemosi dan yang ketiga, tindakan. Okey, selepas dah habis dah bahagian tersebut, mereka harus beri penekanan untuk memberi uh, sediakan aktiviti yang inovatif, yang kreatif, yang boleh menarik minat pelajar dalam PDP pada hari tersebut. Dan seterusnya, akhirnya mereka harus sediakan juga pentaksiran untuk memastikan ada tak nilai teras pada hari itu tercapai ataupun tidak. Baik. Saya rasa saya dah mula nampak bayangan dia di situ. Tapi aa, bagaimana pula sebab ada timbul isu dalam kalangan guru di sekolah tentang penyediaan rancangan pengajaran harian ataupun RPH itu sendiri yang sudah sedia ada sukar bagi mereka kerana mereka perlu menyediakan sehingga dua RPH yang berbeza. Jadi adakah dakwaan ini benar? Sebab sekiranya benar, pasti situasi ini akan menyebabkan guru-guru di sekolah merasa lebih terbeban sebab mereka sedia ada pun memang dah terbeban dengan tugas-tugas yang uh, tidak pernah berkurangan di sekolah. Jadi adakah dakwaan ini benar, Cik Loga? Okey, uh, ya, dakwaan ini apa? sebenarnya tidak berasas, tidak benar. Okey, kalau kita lihat ini kemungkinan besar, kemungkinan besar berlaku kerana penyampaian maklumat itu. Kerana penyampaian maklumat ini bermula daripada BPK sampailah ke bahagian pelaksana iaitu guru itu sendiri. Okey, dalam proses ini kemungkinan besar akan berlaku kecairan maklumat. Ini yang mungkin menyebabkan apa? Guru itu mendapat satu tanggapan yang salah di mana mereka harus sediakan dua PDP, RPH yang berbeza, iaitu satu untuk menguji pendidikan sivik, satu lagi pendidikan sejarah, subjek sejarah itu sendiri. ini yang mendapat satu tanggapan yang berbeza. Okey, dan <tuh> contohnya Apabila mereka kita nak sediakan satu RPH, guru-guru itu mesti wajib wajib laksanakan kerana mengikut surat pekeliling SPI uh, bilangan 3/1999 mereka harus menyediakan wajib menyediakan RPH apabila mereka nak laksanakan PDP. Okey, apabila mereka sediakan RP, RPH ini, mereka harus beri fokus pada nilai teras tu dijelmakan dalam SK dan SP dan juga elemen K tu. Okey, bukannya ia berdiri sendiri. Bukannya RPH untuk sivik dijalankan berasingan, RPH untuk sejarah dijalankan secara berasingan. Harus ada kedua-duanya yang sivik dijelmakan dalam satu. Ya. Yeah. Okey. Dan contohnya kita lihat uh, guru tingkatan 1 yang mengajar tajuk zaman air batu. Tajuk ini perlu disesuaikan dengan tajuk sivik di bawah nilai teras yang ditetapkan pada bulan tersebut. Contohnya, nilai teras bulan tersebut ialah kasih sayang, maka tajuk di bawah nilai teras ini dalam pemetaan pendidikan sivik ialah mengekalkan keseimbangan alam sekitar. Sila rujuk RPS yang sedang ditayangkan sekarang. Uh, nilai teras tersebut boleh disesuaikan dengan elemen K 2.1.10 Yang menjelaskan kepentingan usaha-usaha untuk memelihara dan memelihara alam sekitar Maka di sini kita dapat melaksanakan nilai teras kasih sayang terhadap alam sekitar Perlu diingatkan walaupun kita sebagai guru hanya menggunakan nilai teras kasih sayang tetapi di dalam kasih sayang itu sendiri kita boleh mendukung nilai kasih sayang di samping juga apa hormat menghormati, kegembiraan dan juga tanggungjawab. Okey, selain elemen K yang berkaitan dengan alam sekitar, juga boleh dikaitkan dengan nilai teras yang lain seperti yang saya sebutkan tadi keempat-empat kita boleh gabung jalinkan walaupun apa memang dinyatakan minggu tu adalah khas untuk hormat menghormati. Okay. Ini bergantung kepada kreativiti guru tu sendiri. Uh -huh. Kerana katakanlah hormat menghormati. Katakan uh, seorang anak menghormat pada seorang apa? Ayah tu. Uh -huh. Ayah tu pasti gembira tu tidak? Ya yeah, ya yeah, ya. Yeah. Ini bermakna hormat menghormati dan kegembiraan tu apa? Dapat apa? Dicapai secara apa, sekaligus. sekali uh -huh. Ha itu yang saya maksudkan di sini. So uh -huh. di sini guru tak perlu apa? dapatkan satu anggapan yang salah mereka harus sediakan dua RPH yang berbeza. Baik. Jadi cukup jelas di sini, uh, penerangan Cik Loga tadi, uh, jadi kita harap tidak ada lagi kekeliruan di kalangan guru untuk menyediakan dua RPH yang berbeza pada minggu keempat setiap bulan, uh, khususnya bagi guru-guru sejarah. Ya lepas ni harap-harap tak ada lah ya. Okey, baik. Okey sebelum kita teruskan uh, untuk mengupas dengan lebih lanjut, kita selain daripada di studio, uh, kita juga ada berita langsung uh, sebenarnya di luar di lokasi iaitu dengan skuad terjah kita dan saya dapat dimaklumkan bahawa skuad terjah kita yang sekarang berada di SMK Seri Bintang Selatan sudah bersedia jadi kita persilakan Aisyah yang berada di sana silakan Okay, terima kasih Kassidy di studio. Sekarang saya berada di SMK Seri Bintang Selatan Kuala Lumpur. Okey, kami di sini hari ini untuk melihat bagaimana perikan sivik dilaksanakan dalam PDP sejarah yang sebenar-benarnya di sekolah. Jom kita terjah. Okey, saya sekarang berada di kelas 1 cendana dan saya dimaklumkan guru yang mengajar pada waktu ini adalah Cikgu Nur Hayati binti Mak Dan dia akan mengajar tajuk Zaman Air Batu dengan nilai teras, nilai kasih sayang. Macam mana nak kaitkan sivik dan juga dalam, Jom, sama -sama okay, saya, uh, mengajar, uh, dalam mata pelajaran sejarah? Jom, sama-sama kita saksikan. Pada hari ini saya mengajar pendidikan sivik dalam mata pelajaran sejarah. Jadi uh, seperti yang uh, menjadi kemuskilan kepada cikgu-cikgu macam mana nak integrasikan siwik dalam mata pelajaran sejarah ni. Jadi di sini saya mengajar, saya memilih topik keseimbangan alam sekitar dan dikaitkan dengan zaman air batu. Jadi uh, untuk lesson uh, set saya minta anak murid saya untuk mendeka apa yang ada di dalam kotak yang saya bawa, kotak misteri. Okey, jadi setelah murid berjaya meneka, saya mengaitkan dengan isi pelajaran iaitu uh, dalam kotak tersebut terdapat uh, ketulan ais dan dikaitkan dengan zaman air batu. Dan saya sebelum tu saya telah pun menyuruh anak murid saya um, tugasan untuk uh, membentuk peta uh, peta Sunda. Dan membawa air supaya mereka dapat buat perkaitan uh, yang petas sunda ni tenggelam akibat daripada proses kecairan air batu. Jadi daripada situ uh, saya menayangkan sebuah video yang menunjukkan kesan uh, apa yang akan berlaku jika kecairan air, air batu berterusan menjelang 2050 seperti yang dikeluarkan baru-baru ini yang Malaysia bakal menjadi sebuah pulau. Jadi dari situ saya mencukil uh, perasaan anak murid uh, bagaimana anak murid terhadap uh, apa yang mereka akan warisi jika terus uh, terus percaara batu terus berterus berlaku. Jadi uh, bagi untuk aktiviti uh, seterusnya saya memaparkan selain uh, gambar berkaitan dengan pencemaran percamar pencemaran uh, udara, air dan juga cahaya supaya anak murid fikirkan apa solusi yang terbaik untuk menyelesaikan a perkara tersebut pencemaran pencemaran tersebut kemudian daripada situ anak murid akan bentangkan hasil tugasan mereka dan keluar dengan satu kesimpulan bahawa sebagai seorang pelajar apa kapasiti yang yang boleh mereka buat jika untuk menyelamatkan bumi Ha, jadi daripada situ ada tentu aktiviti uh, mengutip sampah eh, yang mampu dia lakukan. Jadi sebagai untuk mengaplikasikan aktiviti kita bawa saya bawa anak murid saya keluar di sekitar sekolah untuk mengutip sampah supaya mereka ada timbul rasa yang uh, mereka patut menjadi warga negara yang amat sayangkan negara kita Malaysia dan menjaga bumi supaya kita kekal dalam keadaan fizikal. Malaysia pada hari ini. Jadi itu yang saya mengajar hari ini. Okey, macam mana semua? Dapat kaitkan aktiviti mengutip sampah dengan isu pemanasan global dan juga isu kecairan glasius. Okey, kalau kita tengok tadi, persekitaran sekolah ni memang bersih dan kondusif. Tahniah dan syabas kepada warga sekolah SMK Sri Bintang Selatan. ...para pentadbir, guru-guru dan murid-murid. Syabas, anda telah berjaya menyumbang bersama-sama... ...untuk menangani isu pemanasan global... ...dan juga isu kecairan alam sekitar. Hashtag sekolah anda bagaimana? Hashtag bersama-sama kita dapatkan maklumat dan tangani isu. Terima kasih Aisyah yang berada di lokasi... Juga syabas dan tahniah kepada Cik Gunur Hayati dan semua warga SMK Seri Bintang Selatan. Jadi jika kita amati sebenarnya melalui pelaksanaan kurikulum baharu iaitu KSSR dan KSSM, pendekatan PDP pada masa kini adalah sangat berbeza berbanding pendekatan PDP pada masa dahulu. Uh, jadi untuk memastikan pengetahuan, kemahiran dan nilai ini diajarkan secara bersepadu, Guru-guru ini perlu lebih kreatif dalam merancang dan melaksanakan PDP yang bersifat aktif serta berpusatkan murid. Uh, jadi ini sebenarnya kita katakan sebagai satu cabaran kepada guru-guru sekarang ini uh, dalam menterjemahkan kurikulum seperti yang dihasratkan dan disuratkan dalam DSKP. Baik. Uh, jadi sebentar tadi kita telah uh, melihat bagaimana pelaksanaan pendidikan sivik dalam PDP sejarah di sekolah menengah. Cuma saya ingin tahu sebenarnya bagaimanakah pelaksanaan uh, pendidikan sivik ini dalam PDP sejarah di peringkat sekolah rendah pula sebab ada perbezaan ataupun tidak. Kerana saya ingat seingat saya uh, saya masa sekolah rendah dahulu saya tak belajar sejarah. Saya hanya mula belajar sejarah apabila saya masuk di peringkat sekolah menengah. Jadi sebelum tu mungkin sejak bila uh, mata pelajaran sejarah ni diajarkan di peringkat sekolah rendah Encik Chin Encik Kasti dan Encik Loga Ya, zaman kita kena belajar mata pelajaran sejarah di sekolah menengah Tetapi kini pelaksanaan mata pelajaran sejarah telah diajar mulai tahun 2014 mengikuti KSR yang baru 2014 yeah. lebih kurang 6 tahun yang yeah. sejarah, lalu lah okay. yeah, ya sejarah ya ya sejarah diajar di peringkat sekolah di tahap 2 iaitu hmm. tahun 4 tahun 5 dan tahun 6 okey okey encik Loga yeah. pengajaran sejarah di sekolah rendah ini hanya didahkan dengan pengenalan asas saja dan kemudian dia sambung kepada sekolah menengah dengan lebih mendalam lagi baik Uh, kalau berbalik kepada soalan saya tadi Apakah perbezaan di antara um, pendidikan sivik uh, Dalam PDP sejarah ini Di peringkat sekolah menengah dan sekolah rendah Ada perbezaan ataupun tidak uh, Encik Chin, mungkin boleh sambung Pelaksanaan pendidikan sivik dalam PDP sejarah Sebenarnya adalah sama Ada di sekolah rendah ataupun di sekolah menengah Adalah sama sahaja Di mana mereka telah ditetapkan dengan nilai kelasnya pada minggu keempat setiap bulan. Minggu keempat. Setiap minggu setiap bulan. keempat sembilan. Okey. Contohnya tahun 2020, seperti apa yang diceritakan oleh Cik Umi tadi, nilai kelas pertama itu kasih sayang Diterapkan pada bulan Januari, diikuti dengan nilai hormat muhammadi pada bulan Februari, diikuti dengan nilai bertanggungjawab pada bulan Mac dan akhir sekali ialah nilai kegembiraan. Dalam penulisan APS, tiada perbezaan untuk pendidikan sivik dalam PDP mata pelajaran sejarah sama ada di sekolah rendah ataupun di sekolah menengah. Kerana Encik Loga, kita hanya punca kuasanya, kita adalah berdasarkan kepada surat perkiriling Iktisah, itisah, bilangan 3, stroke 199. Okey, semasa cikgu nak mengajar, cikgu mesti membuat penyediaan lancangan mengajar mengikut SPI tersebut. Okey. Baik. Jika ada perbezaan dari cuma dari segi jika ada perbezaan pun cuma dari segi pemetaan yang tergandung dalam modul aspirant pendidikan sivik sekolah. Ah ya. Yeah. yeah. Terutamanya dari segi bilangan tajuk. Mungkin okay, Encik Kastin. mungkin tajuknya di sekolah rendah tu lebih sedikit berbanding dengan Encik Yoga yang di sekolah menengah. dan kalau terdapat tajuk yang sama pun, uh -huh. kita lah, contoh kita tengok dari segi contoh sistem larger berperlambagaan. Tajuknya sama, tapi kita dapati bahawa dia beza dari segi kedalamannya. Uh -huh. Mungkin sekolah menengah tu lebih mendalam. Uh -huh. Jadi maksudnya kalau kita dapat simpulkan di sini bahawa sebenarnya pendidikan sivik dalam PDP sejarah ini di peringkat sekolah menengah dan sekolah rendah tidak ada perbezaan yang ketara. Dan jika terdapat perbezaan pun hanya dari aspek kedalaman kandungan fakta itu sahaja yang mana murid di peringkat sekolah rendah mungkin hanya akan belajar tentang pengenalan kepada kandungan fakta tersebut. Tetapi murid di peringkat sekolah menengah akan belajar secara terperinci lagi tentang kandungan fakta tersebut. Baik. Bagi membantu para guru untuk lebih jelas lagi tentang pelaksanaan pendidikan sivik dalam PDP Sejarah di peringkat sekolah rendah. Tadi kita dah tengok sekolah menengah. Sekarang kita nak tengok apa pula berlaku di sekolah rendah. Jadi kita akan terus ke lokasi dengan skuad teja kita. Kali ini kita akan bersama dengan Sarah di lokasi iaitu di SK St Mary. Jadi uh, silakan Sarah. Terima kasih Kak Sidi di studio. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Siti Sarah binti Mama Nur bersiaran dari Perkarangan Sekolah Kebangsaan St. Mary, Kuala Lumpur. Okey kawan-kawan, berbalik pada tujuan kita berada di sekolah ini, kita ingin melihat pelaksanaan pendidikan sivik dalam mata pelajaran sejarah di sekolah rendah. Jom kawan-kawan, kita terjah. Saya sekarang berada di hadapan kelas 5 tulip. Okey, saya difahamkan bahawa guru yang akan mengajar ialah Cikgu Maisara binti Ibrahim. Cikgu Maisara akan mengajar tentang bendera kebangsaan. Bersempena, nilai teras yang kedua iaitu nilai teras hormat-hormati. Saya dimaklumkan, Cikgu Maisara akan mengajar di dalam dan di luar kelas. Hmm, Cikgu Maisara mengaplikasikan PLBD. Okey, kawan-kawan, jom kita terjah kelas Cikgu Maisara. Jom. Nama saya Puan Maisarah Binti Ibrahim dari SK Semeri. Saya mengajar subjek sejarah tahun 5 dan 6. Hari ini saya mengajar tahun 5 di mana kita ada uh, topik bendera kebangsaan. Okay, pada hari ini, apa yang saya fahamkan bahawa topik sejarah ini agak membosankan dengan fakta dan sebagainya. Jadi, saya merancang beberapa aktiviti untuk menarik minat anak-anak ini supaya minat dan jatuh cinta pada subjek sejarah. Jadi hari ini yang pertamanya saya mengajak mereka untuk menilai uh, tentang jalur gemilang ataupun bendera kebangsaan kita yang mana kita sebagai rakyat Malaysia apa yang perlu ada pada seorang rakyat Malaysia untuk menghormati bendera kebangsaan. Selepas itu saya melakukan dua aktiviti yang mana aktiviti ini akan menguji mereka untuk menilai sikap mereka terhadap uh, jalur gemilang dan juga bendera kebangsaan. Manakala untuk aktiviti kedua, kita akan menguji mereka mengenali sejauh mana jalur gemilang itu dalam diri mereka sendiri. Jadi setiap kumpulan itu dipecahkan kepada 5 ke 6 orang murid supaya mereka boleh bekerjasama untuk mencari maklumat tentang jalur gemilang dengan sendiri dengan bantuan guru sebab selama ini kita hanya memberi sahaja kepada murid-murid tapi pada kali ini kita minta mereka mencari maklumat sendiri. Ini sejajar dengan uh, kehendak uh, kementerian sendiri yang mana ingin menginginkan kemenjadian murid di kalangan murid-murid pada abad ini. Jadi mereka memerlukan kerjasama yang mana mereka akan membentuk kumpulan dan juga bekerjasama mencari maklumat. Uh, iaitu kita terapkan dalam pembelajaran 421 Kita adanya kolaboratif, uh, pembelajaran kreatif dan juga nilai Iaitu kerjasama dan uh, apa tu toleransi antara murid-murid uh, itu -murid sendiri Jadi di akhir pembelajaran pada hari ini Kita akan membawa murid-murid ke tiang bendera Bagi menaikkan uh, bendera kebangsaan dan juga menyanyikan lagu Negaraku Sebagai tanda menghormati bendera kebangsaan dan menunjukkan semangat ...cintakan negara kepada mereka. Jadi, uh, semoga pembelajaran pada hari ini... ...memberi manfaat kepada uh, warga di luar sana... ...warga guru di luar sana... ...dan juga uh, memberi manfaat kepada anak-anak murid kita uh, seadanya. Sekian, terima kasih. Baik, itu dia tadi keadaan di SK St. Mary. Tahniah kepada Cikgu Maisara. Uh, seronok budak-budak itu bermain bendera ya. Jadi tahniah kepada Cikgu Maisara sebab berjaya menyemai dan menyemarakkan rasa cinta murid terhadap bendera negara kita. Jadi semoga PDP Cikgu Maisara tadi dapat dicontohi serta dijadikan rujukan uh, kepada siswa pendidik, bakal guru serta juga guru-guru yang sedang berkhidmat untuk merancang PDP yang berkesan serta bermakna. Jadi untuk untuk panduan penonton sekalian, makluman semua, sebenarnya um sebenarnya rancangan kita iaitu si sesi wacana ilmu ini sebenarnya boleh juga diulang siar melalui laman web SPLKPM. Selain itu juga sesi PDP ah Cikgu Norhayati dan Cikgu Maisara juga boleh disaksikan melalui Eduweb TV dalam sedikit masa lagi. Jadi insya-Allah kita boleh sama-sama melihat dan menonton bagaimanakah PDP sekolah menengah dan sekolah rendah yang kita tonton tadi. Baik. Um seterusnya um kita teruskan lagi perbincangan untuk mengupas isu kita hari ini iaitu tentang pelaksanaan pendidikan sivik dalam PDP sejarah yang dikatakan sukar. ...untuk dilaksanakan oleh guru-guru serta sering menimbulkan masalah dalam kalangan guru untuk melaksanakannya dalam bilik darjah. Jadi, terdapat keluhan dalam kalangan guru-guru tentang mengapa perlu diterapkan hanya satu nilai sahaja aa, dalam bulan-bulan yang tertentu. Aa, contohnya, seperti yang dikatakan tadi, bulan ini bulan Februari dan nilai terasnya adalah... Hormat menghormati. Jadi mengapa tidak guru ini diberi kebebasan untuk memilih nilai teras sendiri berdasarkan mengikut kesesuaian tajuk yang ingin diajar oleh guru tersebut. Sebab kalau kita tetapkan tema tersebut seolah-olah kita telah menyekat kreativiti guru itu dalam merancang PDP yang berkesan serta bermakna buat murid. Jadi apa komen Encik Loga mungkin selaku guru yang berpengalaman selama 25 tahun mengajar? Silakan Encik Loga. Okey, uh, pendidikan sivik dalam PDP sejarah ni dilaksanakan pada minggu keempat pada setiap bulan. Okey, dalam proses ini uh, kita dah sedia maklum dah. Eh, Encik Chin, uh, memang kita dah tahu dah perkara ini daripada uh, tahun lepas, bulan Jun 2019. Kita dah tahu dah perkara ini. Maka sebagai seorang ketua panitia di peringkat sekolah dan juga sebagai seorang guru yang mengajar mata pelajaran sejarah, kita memang dah jelmakan, dah sediakan perkara ini dalam RPT, Rancangan Pelajaran Tahunan. Okey, RPT ini akan memudahkan kerja-kerja guru apabila mereka menulis RPH. Ini bermakna setiap minggu keempat pada setiap bulan tu sehinggalah habis persekolahan, sesi persekolahan 2020 tu, guru dah tahu dah Okey, topik itu dan dikaitkan dengan nilai teras yang mana. Okey, ini akan memudahkan mereka sediakan RPH. So tak timbul apa sebarang masalah di sini. Kalau guru tu memang dah buat apa persediaan lebih awal, iaitu menyediakan RPT. Okey, balik kepada yang kesa yang apa mengeluh tu. Okey, yeah. dua isu yang biasanya apa uh, dipikirkan oleh guru, yang pertama, mengapa minggu keempat? Ya, yeah, ya. Yeah. Okey, mengapa sebab apa? Satu lagi perkara adalah apa tentang nilai itu ditetapkan. Yeah. Okey, mengapa nilai ini? Mengapa tidak nilai ini? Okey, topik saya sesuai dengan nilai ini. Seolah-olah so, kreativiti guru yes. di sini. Yes, di sini mereka anggap mereka macam apa? Menghadapi kekangan, kekangan untuk menetapkan. Tapi semua topik dalam sejarah ni, standar kandungan dan standar pembelajaran ni memang ada elemen K seperti yang mana saya dah beritahu tadi dah. Yeah. Memang ada elemen K dalam DSKP itu sendiri. Memang kita mudah untuk apa? Untuk sesuaikan dengan pendidikan sivik dalam mata pelajaran sejarah. Uh, tapi guru menghadapi masalah untuk laksanakannya. Okey. Mengapa ditetapkan minggu keempat dan juga mengapa ditetapkan nilai teras? Balik kepada soalan tadi itu. Ini adalah proses mudahkan proses pelaksanaan tu. Standard satu negara dah tahu dah minggu keempat. Maka Apabila kita laksanakan memang kita tahu dah um minggu keempat ni adalah apa minggu yang menekankan nilai teras pendidikan sivik tersebut. Uh -huh. Okey, yang kedua ialah pemantauan. Dari segi pemantauan ia mudah. Prosesnya lebih mudah daripada peringkat apa? Atasan sampai lah peringkat bawahan, uh -huh. peringkat sekolah pun ada pemantauan. Uh -huh. So maka pemantau di peringkat sekolah akan tahu okey minggu ni adalah apa dan mereka akan cek RPH ada tak kandungan itu diselitkan atau tidak adakah objektif ditulis berdasarkan kepada pendidikan sivik uh, dalam mata pelajaran sejarah uh, so ini akan memudahkan urusan, urusan pemantauan okey inilah tujuan kementerian pendidikan maksudkan jadikan ia sebagai apa satu yang harus harus dilaksanakan okey dan balik kepada yang satu lagi perkara Okay. Uh, katakanlah Andaikan tidak ditegaskan uh -huh. Tidak ditegaskan Perkara ini tidak ditegaskan yeah. Kemungkinan besar Ada antara empat nilai teras tu Ada yang tertinggal oleh cikgu yeah. Terlepas pandang uh -huh. Terlangkau Ini mungkin akan berlaku uh -huh. Sebab itu uh, BPK uh, Memang dah tetapkan perkara ini Supaya ia mudahkan urusan guru uh -huh. okay. Bukannya apa Mudahkan bahagian perkembangan kurikulum memudahkan urusan guru. So guru harus faham dan laksanakan seperti mana yang telah ditetapkan. Hmm. Okey. Dan seterusnya katakanlah guru tu menghadapi masalah. Memang sukar juga, sukar juga nak tetapkan. Mereka terlepas pandang modul exemplar. Hmm. Dalam modul, modul exemplar. Yes. Okey. Modul exemplar ni Walaupun mereka dah beritahu tentang satu nilai teras yeah. hormat menghormati, uh -huh. di bawahnya ada 12, 12. topik tajuk. 12 topik ya. Yeah. So, guru-guru boleh ambil apa mana-mana tajuk yang relevan yang boleh dikaitkan dengan PDP sejarah pada hari itu. Uh -huh. Tak semestinya mereka pegang pada perkataan hormat menghormati. Okey, contohnya Okey, kalau kita lihat pemetaan memang ada 12 salah satunya harga diri. Boleh dikaitkan dengan harga diri. Ah, ha, harga diri juga dalam kategori hormat menghormati. So tidak timbul apa sebarang masalah di sini. Okey. Dan ada juga pada peringkat awal memang kita akui lah. Memang kita akui guru-guru ini nak mahirkan apa proses itu satu yang susah. Saya sebagai guru berpengalaman, lama mengajar 25 tahun saya mengajar, saya sendiri menghadapi masalah. Okey pada peringkat awal, tapi kita tak boleh apa uh, menidakkan, okey langkah uh, BPK untuk sampaikan apa pendidikan sivik kepada para pelajar. Di sini akan ambil mengambil masa yang apa lama, eh ataupun apa mungkin dalam satu tahun ini mereka menghadapi masalah, tapi tahun berikut mereka akan jadi mantap. Mereka boleh sediakan pendidikan apa sivik dalam sejarah lebih mantap, inovatif, kreatif yang menarik minat para pelajar. Okey, dan uh, kalau katakan juga mereka menghadapi masalah yang berturusan, mereka juga boleh gunakan kaedah pembelajaran modular. Modular. Okey, okay. pembelajaran modular ini di mana tajuk yang kemudian. Uh -huh. Tajuk hari itu, minggu itu katakan mereka tak dapat kaitkan. Mereka boleh gunakan tajuk yang kemudian. Okay. Dahulukan dulu, okey dan kaitkan dengan nilai teras untuk minggu tersebut tajuk pada minggu tersebut boleh mereka ajar apa kemudian so tak ada masalah ini kita panggil sebagai pembelajaran modular kaitkan beberapa topik tak ada masalah maksudnya pembelajaran modular ini kita boleh ajar suatu topik itu tak perlu ikut urutan maksudnya tak perlu okey Okey, kerana kita nak apa? Sebab guru tu apa? Mungkin guru baru. Sebenarnya boleh semua topik boleh cakkan. Uh -huh. Katakanlah guru tu mungkin apa? Kurang berpengalaman, uh -huh. baru datang apa alam pekerjaan. Uh -huh. Okey, memang mereka menghadapi masalah. Uh -huh. So dalam keadaan tersebut, okey, so mereka juga kalau ada alternatif lain, so mereka boleh gunakan apa? Modular. Pembelajaran yeah. modular. Baik. Pembelajaran modular memang apa? dah, dah ajar di peringkat apa? Uh, institut perguruan memang dah uh -huh. ada aja so perkara ini boleh dilaksanakan apa dalam uh, pendidikan sivik dalam mata pelajaran sejarah ni okey dan <coughs> ini uh, ini semua memudahkan ada banyak cara sebenarnya memudahkan memang lah. nampak memang yeah. ada okey okay. Mata. ini bukan satu yang ditetapkan uh -huh. Guru memang takkan, takkan menghadapi apa kekangan, uh -huh. okay? Dan juga DSKP itu sendiri K itu, elemen K itu banyak bantu kepada guru. Baik. Jadi kesimpulannya di sini, semua tajuk di bawah nilai teras yang dipetakan dalam pemetaan pendidikan sivik tadi itu, ya. Yeah. Uh, sebenarnya telah disesuaikan dengan kesemua elemen K dalam DSKP sejarah. Ya, yeah, betul. Jadi guru sebenarnya guru perlu bijak untuk menyesuaikan dan melihat sendiri dari pelbagai sudut pandang dalam usaha menterjemahkannya ke dalam DSKP. Betul tak? Ya, yeah, dalam betul. PDP kita lah. Yeah. Baik. Jadi uh, semoga melalui penjelasan Encik Logas sebenarnya tadi dapat membantu guru-guru dalam merancang PDP secara dengan lebih baik dan lebih berkesan seperti yang kita hasratkan. Baik, uh, kita berehat sebentar sebab kita sebenarnya nak dengar uh, apa lagi isu dan permasalahan yang dihadapi oleh guru-guru di sekolah dalam pelaksanaan pendidikan sivik terutamanya bagi mata pelajaran sejarah. Jadi apa kata Uh, kita lihat dahulu apa yang berlaku di SMK Seri Bintang Selatan sekarang. Uh, jadi, silakan. Okey, uh, Cikgu Saleh. Um, tadi saya dah masuk uh, kelas cikgu. Saya melihat cikgu mengajar sivik uh, dalam uh, sejarah berdasarkan borang SKPMG ini. Saya tengok tak ada masalahlah. Uh, tak ada masalah yang ketara lah Saya nampak tanya saya ucapkan kepada cikgu okay. Cuma sekarang ni saya nak tanya cikgu Adakah apa-apa uh, isu Yang boleh saya bantu uh, Mengenai pelaksanaan pendidikan sivik Dalam sejarah ni okay. uh, Macam ni Cik Wan Saya sebenarnya sebagai cikgu yang mengajar Pendidikan mm -hmm. sejarah ni uh, Agak rasa bimbang lah Saya risau sebab uh, tak dapat Nak habiskan sukatan sejarah Sebab sejarah banyak banyak sukatan banyak ada 2 jam saja. Sekarang ni kita perlu masukkan pendidikan sivik dalam sejarah. Jadi kebimbangan saya saya tak dapat nak habiskan sukatan sejarah oh, yang okay. sedia ada sekarang ni. Okey sekarang ni cikgu bimbang tak tak apa tak tak, tak sempat nak tak sempat. habiskan Silibus lah sekarang ni. Oh, dia juga. macam ni cikgu sebenarnya mengikut pemerintahan ni kita dah buat 64 jam untuk setahun okay. dalam sejarah ni dia mengambil masa 32 minggu. Kita sekolah 42 minggu dan eh uh, orang kata ada 10 minggu lagi balance tu. So, sebenarnya kita uh, penerapan sivik ni ataupun penyepaduan sivik dalam sejarah ni dia tak kacau langsung PDP sejarah ini. Ah uh, okey untuk uh, kita laksanakan PDP sejarah ini kita perlu tengok uh, orang kata SK, SK standard kandungan, standard, okay, standard pembelajaran dan juga orang kata ambil sekali dengan K kewarganegaraan. Sejarah ni dia special cikgu. Sebab dia ada kewarganegaraan K itu. Untuk cikgu membina RPH, cikgu kena ambil berdasarkan SP betul tak? Ya. SP dan SP itu bersama dengan K. SP dan K itu cikgu akan melihat perincian pemetaan berdasarkan civic. Ya. Cikgu akan tengok tajuk mana yang sesuai saya saya sepadukan pada hari itu. Jadi di sini sebenarnya tiada timbul isu yang di mana cikgu tinggal cikgu punya subjek tu. orang kata silibus yang cikgu terkejar-kejar tu, tak ada masalah sebenarnya. Ya. Itu saja. Ya. Ada masalah lagi? Ya. Tak ada. Ya. Alhamdulillah. Baik. Itu tadi antara kekeliruan yang ditimbulkan oleh Cikgu di SMK Seri Bintang Selatan. Aa, tapi saya yakin itu bukan saja berlaku di sekolah tersebut, tapi banyak juga sekolah-sekolah lain. Tapi harapkan dengan penjelasan daripada Encik Wan Saifullah tadi, diharap dapat membantu guru-guru kita supaya tidak lagi keliru lepas ini. Baik. Aa, kita teruskan lagi perbincangan kita hari ini seperti yang kita tahu untuk melaksanakan pendidikan sivik dalam sejarah ini melalui kurikulum baharu kita iaitu KSSR dan KSSM memerlukan guru menjalankan PDP aktif berpusatkan murid. Jadi PDP pula dilakukan bukan sahaja di dalam kelas tetapi boleh juga dibawa keluar kelas. jadi sudah pasti ianya suatu bukan tugas yang mudah. Jadi kesediaan guru adalah salah satu faktor yang penting dalam menghasilkan PDP yang bermakna dan berkesan. Jadi Encik Chin, aa, sejauh mana IPG sebenarnya bersedia untuk melatih siswa pendidik ini ataupun bakal guru yang akan keluar ni untuk melaksanakan pendidikan sivik dalam PDP sejarah seperti yang kita hasratkan. Encik Kasdi dan juga Encik Longa ya. Yeah. IPG memang telah bersedia untuk melatih bakal guru dan siswa pendidik untuk melaksanakan pendidikan sivik dalam PDMP seperti yang dihasratkan. Ya untuk pengetahuan ya, APG melahirkan guru pelatih berkelusan ijazah sarjana pengguruan yang seberboleh boleh dan komited dari pelbagai aspek dari segi konteks kandangan ataupun kaedah pengajaran. Dalam bilik kuliah mereka didedahkan dengan sajak-sajak yang berkaitan dengan sibik seperti pelancangan pengajaran dan pembelajaran, hubungan etnik, dan juga kaedah pengajaran sejarah. Bahkan mereka juga telah diberi pendedahan, pemetaan dan modul exemplar pendidikan sivik sekolah rendah semasa dalam sajak kaedah pengajaran sejarah. Dan juga sebelum mereka pergi ke sekolah latihan mengajar, di bawah unit sejarah Jabatan Sains Sosial, mereka juga telah diberi talimat tentang penerapan sivik dalam PDP, PDP mata pelajaran sejarah. Dalam talimat politikal unit sejarah, juga telah memalungkan kepada mereka tentang pemetaan modul exemplar pendidikan sivik sebelum menjalankan latihan mengajar selama 12 minggu di sekolah masing-masing. Malah semasa latihan mengajar, mereka didedahkan dengan konsep pendidikan sivik dalam PDP sejarah. Berdasarkan pemerhatian pensyarah kami sejarah, semasa mereka menjalankan praktikan 12 minggu di sekolah latihan mengajar ya, pada semester 2 tahun 2019, tugas ini telah dapat mereka laksanakan dengan baik. Maksudnya, pelaksanaan pendidikan sivik dalam PDP ini mereka telah dapatlah sana dengan baik pada semester 2 tahun 2019 Dan di sekolah sana pun mereka dibimbing oleh cikgu-cikgu sejarah yang berpengalaman Jadi selain pada di dalam bilik kuliah Mereka juga telah didedahkan pendidikan sivik dalam PDP sejarah di luar bilik kuliah Seperti program yang kami aturkan di IPG ya, Antaranya Program transformasi minda sambutan bulan kemerdekaan yang dianjurkan oleh Unit Sejarah Departan Sains Sosial dengan kerjasama Jabatan Hai Pelajar, Tazkirah Jumaat untuk Pelajar Islam dan Slot Moral untuk Pelajar Bukan Islam, Aku Bangga Menjadi Guru dan Lafa Ikhlas Luku Negara semasa perhimpunan pagi setiap Isnin anjuran Jabatan Hewan Pelajar serta program banner insan guru BIG yang dikeluarkan oleh unit kokurikulum IBG. Baik. Terima kasih Encik Chin. Jadi kalau kita tengok tadi memang banyak sekali aktiviti yang di uh, jalankan oleh IPG ya. Uh, jadi dalam usaha kita melatih siswa pendidik ni Agar guru pelatih kita 100% bersedia dalam melaksanakan pendidikan sivik seperti yang dihasratkan dalam kurikulum kebangsaan. Baik, kita dapat makluman lagi daripada penerbit bahawa kita akan bersiaran semula di SK St. Mary bersama dengan Sarah dan skuad terjah kita di sana untuk meninjau lagi apakah isu dan permasalahan yang dihadapi di sekolah dalam melaksanakan pendidikan sivik dalam PDP secara. Jadi, silakan Sarah. Okey, sekarang kita bersama-sama dengan Puan Suraya untuk berjumpa dengan Pertabir Sekolah Kebangsaan St. Mary. Jom kawan-kawan, kita tengok apa yang mereka nak bincangkan. Jom kita terjah. Selamat sejahtera Puan. Pertama sekali saya ucapkan ribuan terima kasih kepada Puan kerana sudi menerima kunjungan saya untuk sesi kunjung bantu pada hari ini. Jadi Puan, uh, hasil daripada pemerhatian saya pada hari ini Saya lihat hmm. cikgu yang saya cerap itu Amat memahami konsep pelaksanaan sivik dalam PDP secara uh, Jadi tahniah diucapkan kepada pihak sekolah dan cikgu Jadi bagi pihak pentadbir Dari segi pelaksanaan sivik di sekolah Ada apa-apa yang boleh saya bantu? Oh ada Puan Suraya hmm. Macam ni, saya dapati masih ada guru Sebilangan kecilnya keliru dan kurang mahir melaksanakan pendidikan siwik dalam PDPC sejarah. Jadi sebagai pentadbir, kami ini senior leaders team. Bagaimanakah kami boleh membantu guru-guru ini, terutamanya guru-guru baharu, untuk melaksanakan pendidikan siwik seperti yang dihasratkan oleh KPM? Okey, macam ni Puan. Pertama sekali puan perlu mengenal pasti dahulu masalah pelaksanaan tu dari sudut mana yeah. sama ada dari sudut pembinaan RPH betul. atau dari sudut konsep pemahaman pelaksanaan yeah. itu sendiri. Yeah. Seterusnya puan boleh meminta pihak ketua bidang atau hmm. ketua panitia hmm. untuk mengadakan sesi PLC peringkat panitia. Sebagai contohnya kita lihat tadi cikgu Maisara yeah, dia amat memahami dan membina RPH dengan uh, mahir. Yeah. Jadi kita boleh gunakan kepakaran Cikgu Maisarah ini untuk bersama-sama membuat TLC dengan guru-guru tersebut. Selain itu, Puan juga boleh membuat bimbingan, meminta bimbingan daripada pihak SISC Plus PPD Sentul untuk memberi bimbingan kepada guru-guru di sekolah Puan. Selain itu, Puan juga boleh memohon uh, penataran daripada pihak Jabatan Pendidikan Wilayah Pertuan Kuala Lumpur uh -huh. ataupun daripada jurulatih jurulatih utama negeri dan jurulatih utama daerah yang telah dilatih oleh JPN untuk memberi penataran semula kepada guru-guru di sekolah puan terutamanya ketua bidang dan ketua panitia. Terima kasih Puan Suraya atas penjelasan dan bimbingan yang diberikan. Pihak sekolah akan melaksanakan segala yang diberikan oleh pihak KPM. Terima kasih Puan. Terima kasih. Oh, rupa-rupanya banyak cara yang bertabih sekolah boleh bantu guru-guru dalam melaksanakan pendidikan sivik ni. Hmm, bak kata pepatah, di mana ada kemahuan, di situ ada jalan. Cikgu-cikgu, kena tanya tau, nanti sesat jalan. Hashtag dapatkan maklumat, kembali ke studio. Over to you, Kasdi. Terima kasih, Sarah. Ya, betul. Kena tanya, kalau tidak nanti sesat jalan. Jadi, semoga penjelasan tadi dapat membantu para pentadbir di sekolah untuk membantu guru-guru yang menghadapi masalah di sekolah mereka. Insya-Allah. Baik. Aa, kita sebenarnya telah membincangkan banyak isu dan permasalahan yang dihadapi dalam melaksanakan pendidikan sivik dalam PDP sejarah. Dan kita juga telah mendengar banyak penjelasan dan penyelesaian berkaitan dengan isu yang telah dibincangkan tadi dengan panjang lebar. Jadi aa, setelah pendidikan sivik ini dilaksanakan bermula daripada Jun 2019 ya. Yeah? Uh, jadi sehingga kini pada pandangan Cik Logar sendiri jauh manakah keberkesanan pelaksanaan pendidikan sivik ini yang uh, saya rasa belum cukup setahun dilaksanakan di peringkat sekolah. Okay, terima kasih Cik Azdi. Uh, satu soalan yang begitu baik. Tetapi tak ada jawapan dengan saya. <laughs> Okey. Uh, ini adalah kerana uh, proses ni Okey, pendidikan sivik dalam pendidikan PDP sejarah ini baru dilaksanakan pada Jun 2019. Okey, kita nak membentuk sasia pelajar. Okey, pembentukan sasia pelajar ini kita tak dapat lihat dalam masa yang begitu singkat. Okey, proses ini akan mengambil masa yang terlalu lama. Seperti mana yang Encik Kasri dah beritahu pada awal. Okey, uh, memanusiakan manusia, manusia tu. Yeah. Okey, satu proses yang agak lama. Okey memang perlukan apa kita tunggu dan lihat konsep Amalkan ya? konsep tunggu dan lihat hmm. okey uh, kalau kita lihat pendidikan sivik itu sendiri uh, memang dah perkenalkan mata pelajarannya dari sejak kita merdeka lagi memang sudah ada subjek itu sejak merdeka ya yeah, sejak merdeka memang ada dah ha? sama mata pelajaran sejarah ni uh, sorry mata pelajaran pendidikan sivik okey tapi kita masih lagi gagal melahirkan rakyat Malaysia yang betul-betul ada apa menjiwai apa nilai-nilai sivik -nilai tersebut. Oh, oh, oh. Kenapa Encik jelaskan? Okey. Uh, baru-baru ni mungkin kita dah pernah dengar dah. Okey, melalui apa link Saloma tu. Ya yeah, ya yeah, ya yeah, ya. Yeah. Okey. Yeah. Yang mengatakan bahawa kita di tafsirkan sebagai masyarakat yang mempunyai mentaliti ketiga Hmm, kelas ketiga, kelas ketiga, ya. Betul, betul, betul. Hai. Ini dah menunjukkan apa? Memang jelaslah kita tak capai apa yang kita harapkan hmm. tu. Hmm. Okey, nilai-nilai sivik itu tak dapat dapat berjaya disampaikan lagi. Tapi dalam hal ni kita tak boleh menuding jari kepada mana-mana pihak kerana ini merupakan apa? tanggungjawab bersama. Si, kan, kita sama-sama, terutamanya guru, memikul tanggungjawab okay, uh, tersebut. Okey, bukannya guru saja. Ia memang mula daripada apa? daripada Uh, rumah, rumah. melalui asuhan memang dah mula dah tapi uh, benda ni lebih jelas lebih banyak kan diterapkan di peringkat sekolah melalui mata pelajaran pendidikan sivik okey uh, sebabkan apa pendidikan sivik ni tak ada tingkatan hingga tingkat empat. sebab itu apa diterapkan melalui PDP sejarah okey dan uh, kebanyakan pelajar memang tidak mengamalkan nilai-nilai apa sivik pada masa sekarang tapi apa saja Uh, balik kepada uh, sekolah sebagai institusi yang memberi pendidikan institusi yang beri mementingkan pendidikan so di sini guru-guru harus -guru committed harus committed memikul tanggungjawab tu jangan anggap ia sebagai satu bebanan okey uh, dan banyak perkara telah dimudahkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia maka guru-guru sejarah haruslah sampaikan pendidikan sivik dalam PDP sejarah dengan lebih berkesan. Dan uh, untuk pengetahuan Yang Cekasdi dan juga Encik Chin, yeah. okay? Guru-guru sejarah merupakan di peringkat sekolah guru-guru yang fantastic. <laughs> uh, ah yeah. itulah isu paling tu. fantastic. Sebab apa? Mereka memang sampaikan PDP tu dalam bentuk apa? inovasi kreatif dan apa? pelbagai bentuk. Semua Karena, boleh buat. Semua boleh. Yeah. Guru sejarah ni memang hebat. Betul. Memang hebat. Okey. Tinggal lagi kalau guru-guru yang tidak ada pengalaman tu, okey, telah memperoleh pengalaman daripada ketua panitia, pentadbir dan sebagainya, maka mereka akan menjalankan PDP uh, sejarah dengan menerapkan nilai sivik ini dengan lebih berkesan. Okey, di sini mereka harus anggap dia sebagai satu apa? Satu tanggungjawab bersama. Kita bawa pelajar kita, murid-murid kita ke arah apa? Untuk ditafsirkan sebagai Uh, masyarakat mentaliti kelas pertama. Baik. Saya setuju sebenarnya apa yang dikatakan oleh Encik Logas sebenarnya tadi. Sebenarnya perjalanan kita ni masih lagi jauh dan uh, tempoh 7-8 bulan itu belum cukup untuk mengukur keberkesanannya lagi. Tapi kita semua harus faham bahawa kejayaan pelaksanaan pendidikan sivik ini bukan sahaja terletak di bahu para guru uh, semata-mata. Tetapi juga uh, sebenarnya masyarakat ...memainkan peranan yang penting dalam menyumbang kejayaan uh, pelaksanaan pendidikan sivik ini dalam... Uh, ...bukan sahaja dalam PDP Sejarah tetapi mata pelajaran-mata pelajaran yang lain juga. Okey, baik. Uh, sebenarnya perkara ini juga telah dibincangkan sebelum ini dalam sesi wacana ilmu pada tahun lepas iaitu... ...pendidikan sivik milik siapa? Di mana kita sedar bahawa semua pihak harus bersama-sama berganding bahu, bekerjasama untuk menjayakan pelaksanaannya... Jadi apa kata kita dengar dahulu uh, Zaiful sekarang ini masih lagi berada di BPK di Putrajaya uh, Kita bersiaran semula untuk mendengar amanat daripada pengarah Bahagian pembangunan kurikulum itu sendiri Iaitu yang berusaha Dr. Muhammad bin Abu Bakar Tentang pelaksanaan pendidikan sivik dalam PDP Sejarah Silakan Zaiful Terima kasih Khas di studio dan sekarang ini saya berada di alas 8 bahagian pembangunan kurikulum di Putrajaya. Jom kita ke pejabat pengarah untuk mendengar apa kata pengarah tentang pelaksanaan pendidikan sivik dalam PDP sejarah. Jom ikut saya. Kita terjah. Assalamualaikum Dr. Muhammad. Ya, Assalamualaikum. Saya Zaiful. Cik Zaiful, ya. sila dulu. Hai dokter. Saya Zaiful dari skuad terjah wacana ilmu 2020. maafkan saya mengganggu doktor. Okey, Doktor. Bersesuaian dengan tagline kami iaitu jom kita tangani isu, dapatkan maklumat dan hentikan viral. Kami datang ke sini untuk mendapatkan pandangan dan juga aspirasi doktor tentang pelaksanaan pendidikan sivik dalam lima mata pelajaran terutama sekali dalam mata pelajaran sejarah yang telah pun bermula sejak Jun 2019. Uh, terima kasih Encik Zaiful. Uh, pendidikan sivik ini merupakan satu penekanan yang uh, Kementerian Pendidikan beri pada masa ini bukan saja Kementerian Pendidikan malah kerajaan sendirilah sebab apa yang kita nak lihat daripada pendidikan sivik ini adalah supaya murid kita ni bila mereka keluar daripada sistem persekolahan mereka akan menjadi seorang warga negara yang bertanggungjawab dia hormat menghormati antara satu sama lain dan juga ada dia dapat memupuk sikap sayang sikap Sayanglah yang tu pun dia kena mungkuk dan penting sekali dalam sekolah itu sendiri mereka kena seronoklah. Semua ini adalah supaya kita boleh membentuk murid yang boleh dianggap sebagai seimbang. Pelaksanaannya adalah dalam lima mata pelajaran iaitu dalam bahasa Melayu, bahasa Inggeris, dalam sejarah, dalam pendidikan agama Islam dan juga dalam pendidikan moral. Jadi penekanan dalam pendidikan sivik ini dia bukan setakat dalam bilik darjah sendiri tapi malah kita nak melihat banyak yang berlaku di luar bilik darjah dalam aspek amali. Itulah saya rasa kekurangan kita sendiri di mana kita nak melihat aktiviti-aktiviti yang berkaitan dengan pendidikan sivik ini berlaku dalam semasa perhimpunan, semasa aktiviti sekolah, semasa aktiviti sekolah, aktiviti yang dilaksanakan oleh sekolah bersama-sama dengan dengan PIBG ataupun dengan badan korporat. Dan kalau kita bercakap tentang uh, sejarah itu sendiri, memang dalam pendidikan, uh, dalam kurikulum sejarah itu memang ada elemen kewarganegaraan dan nilai sivik. Dan di sinilah penekanan itu diberi. Ya? Penekanan berkaitan dengan uh, perasaan kekitaan, uh, per perkongsian nilai, uh, perkongsian sejarah, uh, kesetiaan dan uh, jati diri, uh, tanggungjawab kita sebagai warganegara. Semangat patriotik kita dan juga kesetiaan kita kepada negara. Jadi semua aspek yang berkaitan dengan dengan sejarah itu akan diberi penekanan uh, dalam uh, dalam pendidikan sivil itu semasa waktu sejarah. Dan uh, Kementerian Pendidikan telah pun uh, menubuhkan satu uh, task force. Uh, task force ni adalah diketuai oleh bahagian uh, Pengurusan sekolah harian dan Task Force ini akan melihat kepada pelan komunikasi ha, supaya pelaksanaan itu dapat dilaksanakan seperti mana yang kita telah rancang dan juga bahan-bahan sokongan akan disediakan oleh bahan bahagian pembangunan kurikulum. termasuk juga kita kalau boleh kita nak tunjuk beberapa uh, success stories lah yang yang ada kaitan dengan pendidikan sivik ini dan uh, dengan semua ini dengan semua ini, apa yang kita harapkan adalah akhirnya uh, murid kita yang keluar daripada sistem uh, persekolahan kita ini, uh, mereka akan menjadi rajin, uh, mereka akan menjadi committed, aspek perpaduan di kalangan masyarakat menjadi bertambah baik, uh, uh, murid kita akan menjadi lebih berdisiplin, uh, malah di sekolah sendiri aspek penting sekolah tu akan berkurangan, uh, itu pun penting, uh, uh, zaiful. Uh. Murid akan menjadi jujur, menjadi amanah, dia menghormati hak hak orang lain dan dan kalau dia membuat sesuatu yang tak betul tu mereka akan rasa malu lah. Jadi semua sikap-sikap ni saya rasa cukup penting dalam pendidikan sivik ni supaya apa yang kita harapkan bila murid kita ni keluar ke alam pekerjaan nanti tak adalah masalah-masalah sosial seperti mana yang kita hadapi pada hari ini masih berlakulah masalah di jalan raya ataupun masalah-masalah sosial di kalangan remaja kita. Dan satu lagi yang saya ingin menekankan di sini adalah untuk menjayakan pendidikan sivik ini, kita tak boleh hanya mengharapkan sekolah dengan guru saja. Saya rasa sokongan daripada masyarakat itu cukup penting. Sokongan daripada ibu bapa, sokongan daripada NGO, daripada seluruh masyarakat itu cukup penting supaya kita dapat menjayakan eh, aspirasi pendidikan sivik ini dan menjadikan warganegara Malaysia yang keluar daripada sistem persekolahan ini orang yang cukup berguna untuk negara. Eh. Tambahan pula kita eh, ke arah kemakmuran eh, 2030 you kan. Know eh. Jadi yang juh ini adalah cukup penting eh, untuk kita. Terima kasih. Terima kasih doktor. Back to you Kazdi di studio. Terima kasih Zaiful. Wah, bukan calang-calang orang yang ditemu bual oleh Zaiful itu tadi ya. Itu adalah orang besar kurikulum yang berusaha Dr. Muhammad bin Abu Bakar. Jadi, ayuh semua warga pendidik, mari kita sama-sama uh, mari kita sama-sama sematkan amanat yang disampaikan oleh pengarah BPK itu tadi dalam sanubari kita. Uh, Insya-Allah supaya dia menjadi pegangan dan pedoman kita dalam mendidik anak bangsa kita. Uh, sebelum kita mengakhiri sesi wacana ilmu kita pada kali ini, uh, mari kita dengar kata-kata akhir daripada kedua-dua panel kita iaitu uh, kita mulakan dulu dengan Encik Chin. Uh, silakan Encik Chin. Okey Encik Kasdi, penyepaduan pendidikan sivik dalam PDMP Mata Pelajaran Sejarah amat tepat sekali. Contoh kita tengok pendidikan di Jepun. Mereka berjaya menanam sikap. Mereka berjaya menerapkan pendidikan sivik dalam amalan hidup di kalangan murid-murid di sekolah sehingga menjadi budayanya. Jadi kalau pengalaman saya berada di Jepun ya, kita tengok orang Jepun di sana budayanya begitu bersopan santun, kebersihan diutamakan. Terutamanya kalau kita tengok tanda-tanda mereka amat bersih sekali. Ya. Yeah dan juga kalau di semasa yang saya di lampu isyarat mereka beratur menunggu queue ya kalau lampu merah mereka berhenti di sana mereka beratur hijau mereka baru lintas uh -huh. begitu juga semasa di stesen, di stesen kereta api MRT mereka beratur memberikan laluan kepada mereka yang dalam nak keluar dahulu keluar dahulu baru mereka uh, masuk so, okay. dan apa yang paling unik sekali sebab yang saya ialah itu tuan punya yang membawa anjingnya bersekitar Ketika anjingnya mengeluarkan najis Mereka akan membersihkan najis yang telah disediakan dengan sebotol air Membersihkannya Bagi mereka apabila najis itu dipijak oleh orang lain Maka dia akan mencemarkan alam sekitar di kawasan seterusnya Jadi kita tengok begitu berjayanya penerapan civic dalam kalangan masyarakat, masyarakat Jepun tu dah jadi budaya hidup mereka je lah, kastri dan cik loga jadi di sini maka saya sarankan kepada guru bahawa pentingnya kita menerapkan nilai sivik dalam kalangan pelajar kita supaya ini menjadi amalan hidup mereka dalam kehidupan harian hari, rakyat dalam kehidupan harian mereka untuk kemenyadi murid kita yang akan menjadi pemimpin pada masa akan datang akan menjadi pemimpin pada masa akan datang dan membentuk masyarakat kelas pertama uh -huh. seperti yang dihasratkan oleh falsafah pendidikan kebangsaan. Baik, baik. Terima kasih Encik Chin. Seterusnya Encik Loga. Okey, terima kasih Encik Kasdi. Okey, uh, penerapan nilai sivik ini satu yang amat penting yang harus kita terapkan dalam sistem pendidikan negara kita. Kalau kita lihat mana-mana negara, memang perkara ini apa? Memang laksanakan. Mungkin subjek lain mereka terlepas pandang. Tapi apa civic tu satu yang wajib. Yang bezanya lah apa? Mungkin mereka menerapkan melalui apa subjek lain ataupun mereka dapat satu subjek khusus. Itu saja beza dia. Tapi penerapan nilai, nilai civic tu pasti akan ada. Okey. So ini untuk melahirkan insan yang holistik menyeluruh. Okey, sejajar dengan falsafah pendidikan negara kita. Okey, supaya insan sebegini dapat menghadapi cabaran global pada masa yang akan datang. Okey, dan juga dia akan peka dan prihatin dengan apa yang berlaku sekeliling diri dia, keluarga dia, masyarakat dan juga negara. Maka dia akan apa? Secara tersendiri akan wujud semangat tanggungjawab dalam diri dia. Okey, dia akan anggap okey, diri dia penting, keluarga dia penting, masyarakat dia penting dan negara dia penting. Betul. Dengan ini dia akan apa? Pastikan negara itu akan dibawa ke satu keadaan yang lebih cemerlang pada masa yang akan datang. Okey, dan di sini saya menyeru kepada para guru kat luar tu. Okey? Semua ni tercapai atau tidak adalah terletak dalam di atas bahu kita. Mhm. Okey, so guru-guru saya minta supaya sediakan pelajar kita ke arah kecemerlangan dengan penuh dengan di penerapan nilai sivik. Okey, jom kita bersama-sama dengan Kementerian Pendidikan Malaysia melahirkan manusia kelas pertama. Baik. Yang tak dapat disaingi oleh mana-mana negara. Itulah seruan saya. Okey. Itu baik, saya. baik. Terima kasih Encik Loga. Aa, dan terima kasih Encik Chin juga kerana sudi hadir ke studio kita pada hari ini. Jadi, kita telah pun sampai ke penghujung rancangan kita. Bagi pihak kru penerbitan Sesi Wacana Ilmu 2020 siri 4, saya mengambil kesempatan untuk memohon maaf sekiranya terdapat kekurangan program ini sepanjang program ini berlangsung. Terlanjur kata terkasar bahasa saya mohon maaf. Jadi saya juga bagi pihak kru penerbitan ingin mengucapkan terima kasih kepada semua pihak yang terlibat sama ada secara langsung maupun secara tidak langsung dalam menjayakan sesi wacana ilmu kita pada kali ini. Semoga kita akan bertemu lagi dalam siri wacana ilmu yang akan datang. Hashtag Jom Kita Tangani Isu Dapatkan Maklumat Hentikan Viral Assalamualaikum dan Salam Sejahtera Bye